itu kita tak dapat confirmkan lagi. Kita tunggu laporan daripada Jabatan Kimia. Setelah dapat laporan daripada Jabatan Kimia, baru nanti kita akan bagi feedback. Kena tunggu berapa lama yang Jabatan Kimia ambil keputusan? Itu saya tak pasti. Nanti saya akan cek balik dengan Jabatan Kimia. YB nak tanya, daripada IGP mengatakan tiada tangkapan berlaku pasal kes pencemaran ni. Jadi ada ke tak ada sebenarnya tangkapan? Okey, tangkapan tak ada. Kita lebih kepada suspek. So pihak JAS dan pihak polis sedang bekerjasama untuk melengkapkan report. Okey dah? Okey dah. Toxicology test for the samples of cyanide bila saya kena rujuk balik pada Jabatan Kimia. Okey.